Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada 7 hari bulan Mei, bekas ahli Parlimen Pasir Salak, Tajuddin Abdul Rahman, kata yang ia sayang pada parti UMNO Baru dan ingin kembali masuk parti itu. Tapi pada Oktober lepas, parti telah gantungnya selama 6 tahun. Tajuddin kata tidak berhasrat untuk bertanding mewakili parti lain dalam pilihan raya negeri PRN di 6 negeri yang akan datang, dan ia merayu penggantungannya ditarik balik kerana dia nak bantu jentera parti dalam kempen PRN. Dia mengaku kesilapannya terlalu bersuara tentang isu parti. Mengapa Tajuddin tak cerita yang ia juga biadab, rasis dan berperangai seperti Samsing? Ia seorang yang memalukan semua ahli parlimen dan komuniti Melayu dan juga Muslim. Saya beri 10 contoh yang gambarkan perangai Tajuddin, dan akhir sekali saya akan beri pendapat saya tentang rayuan terkininya. Mungkin anda setuju dengan saya. Yang pertama, Tajuddin bekas Timbalan Menteri Pertahanan dan ia suka menyebarkan berita palsu dan mewujudkan ketegangan kaum. Pada November 2020, rakyat Malaysia membaca berita skandal tentang daging halal. Dalam skandal ini, yang mungkin berterusan selama lebih kurang 40 tahun, orang-orang Islam mungkin telah memakan daging yang disahkan halal, tetapi mungkin tidak halal. Ini dakwaan, ya. Dakwaan ini ialah daging kangaroo, kuda ataupun daging haiwan yang berpenyakit telah dijual dengan logo halal. Jadi nak elakkan kemarahan umat Islam, kerajaan UMNO Baru masa dulu telah cepat mendakwa bahawa JAKIM tidak bertanggungjawab, walaupun siasatan rasmi belum dimulakan. Mereka juga menafikan penglibatan pegawai kerajaan yang korup, yang makan rasuah. Yang kedua, Tajuddin berdusta bila ia tuduh kartel daging dikawal oleh syarikat ataupun orang yang bukan Bumiputra, dan dia kata hanya 10% pemegang AP, permit, pengimport daging adalah syarikat Bumiputra. Tetapi Tajuddin telah bohong. Ia beri maklumat yang tidak benar kerana 60% pemegang AP, approved permit import daging, adalah Bumiputra. Dia sengaja nak buat orang Melayu marah. Tajuddin sedar yang rakyat Melayu Muslim telah ditipu. Mereka telah belanja wang untuk daging yang mungkin berpenyakit ataupun mungkin bukan daging lembu. Kan yang saya kata tadi, daging kangaroo ke kuda ke. Lebih daripada 60% penduduk telah memang memakan daging lembu di Malaysia ni, dan penjualan daging lembu meningkat pada hari raya. Jadi Tajuddin mau sorok skandal daging yang tak halal dan daging kuda dan kangaroo ni nak sorokkan dari rakyat. Yang keempat, apabila syarikat Melayu ataupun Bumi terlibat dalam skandal yang melibatkan orang Melayu Muslim seperti penjualan daging halal ni, Tajuddin sama dengan ramai lagi ahli politik UMNO Baru dan PAS suka menyalahkan orang bukan Melayu. Selama 5 dekad yang lalu, UMNO Baru BN telah gagal mengawal syarikat-syarikat yang mengimport daging halal. Pemegang AP ni tidak diamanahkan untuk memastikan daging lembu yang kita makan adalah halal ataupun betul tulen daging lembu. Alasan yang kelima, prasarana adalah pengendali pengangkutan kereta api dan bas. Tajuddin cuba, bila ia chairman prasarana, dia cuba mengalihkan perhatian siasatan dalam peranannya sebagai Presiden Prasarana. Pegawai SPRM telah menyerbu
pejabat prasarana dan merampas beberapa fail. Tajudin pula buat beberapa dakwaan tentang kontraktor utama, iaitu pelantikan subkontraktor George Kent yang ia kata tidak menyokong firma bumi dan ia telah memerintahkan pembayaran ditahan. Tetapi George Kent dan 16 lagi subkontraktor dan firma perundingan yang terlibat dalam projek LRT yang ketiga mereka telah merayu kepada kerajaan untuk membantu mendapatkan pembayaran tertunggak yang lebih daripada 1 bilion ringgit dari prasarana untuk kerja yang telah siap sejak Julai sebelum tu. Jadi, mengapa Tajudin sembunyi semua ini? Alasan yang keenam, Tajudin terlibat dalam nepotisme. Dia menafikan tuntutan bahawa keluarganya telah dianugerah kontrak dengan prasarana. Tajudin mendakwa bahawa projek Latitude ke-8 di Dang Wangi, Kuala Lumpur telah dianugerahkan kepada syarikat keluarganya 8 tahun yang lalu, sementara dia jadi pengerusi Felcra. Tapi kan kita tahu dalam UMNO baru tu, you help me, I help you. Ahli politik UMNO baru anggap projek kerajaan ni sebagai projek keluarga mereka. Alasan yang ketujuh, Tajudin kata tidak salah memberi projek kepada keluarganya kerana dia telah berniaga semenjak dia meninggalkan universiti. Berniaga atau makan rasuah? Yang ke-8, dalam kemalangan kereta api LRT pada Mei 2021, Tajudin berjenaka kemalangan tidak serius kerana kedua-dua kereta api itu hanya bercium saja. Tetapi dia tak cerita kecederaan parah kemalangan seperti rambut dan kulit kepala seorang wanita hampir terkoyak dari kepalanya dan dia telah hilang penglihatan satu matanya. Juga seorang lelaki tidak sedar diri, he was unconscious, selama 10 hari selepas kejadian itu. Tetapi Tajudin kata, situation normal. Ya, keadaan biasa saja. Alasan yang ke-8, dalam persidangan akhbar kemalangan LRT itu, Tajudin memalukan semua orang bila ia tunjuk kekurangan pengetahuannya sebagai pengerusi prasarana. Ia tidak menunjukkan belas kasihan terhadap mangsa dan menghina wartawan asing. Dan kesemua ini, kelakuannya semasa press conference itu menyebabkan mantan Menteri Kewangan memecatnya dengan serta-merta. Alasan yang ke-9, kelakuan biadab Tajudin seperti menjerit-jerit, menuding jari, membantah arahan Speaker Dewan Rakyat, mengguna percakapan rasis dan seksis telah menghina persidangan Parlimen. Dan yang ke-10, pada 2016, Tajudin mempertahankan gaya hidup mewah banduan Najib Abdul Razak dan Rosmah Mansor. Tajudin kata, membeli beg tangan mahal untuk orang yang penting bukannya masalah. Lagipun, ia kata, wanita memang suka beg tangan. Jadi, pendapat saya ialah, kalau Tajudin diberi kebenaran kembali masuk balik parti UMNO baru sebelum habis tamat penggantungannya, maka ini akan menghina proses disiplin dalam parti. Sepatutnya Tajudin diarah bersara kerana perangai samsingnya memberi Parlimen imej yang buruk. Ia juga sudah tua dan harus beri peluang pada ahli politik yang muda. Yang penting ialah, saya fikir Tajudin bukan cinta sangat parti UMNO baru. Dia lebih sayang pada wang dan dana parti.
Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.